أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam channel Kisah Pengalaman Seramku. Kali ini kita akan sambung kisah minggu lepas, yang mana para penonton sekalian telah melihat kisah minggu lepas, iaitu berkenaan Cik Gulan yang baru pindah ke kampung tersebut. Kemudian dia telah ternampak seorang budak lelaki seperti pelajar sekolah pada waktu malam di bilik guru, padahal waktu itu sudah tidak ada murid sekolah yang ada, semua pulang. Ya, semua dah kembali ke rumah masing-masing, dan sekitar pukul 8 lebih, dan suasana hujan. Dan setelah ustaz yang mengajar di sekolah itu bertemu dengan Cik Gulan, menceritakan apa yang dilihat oleh Cik Gulan itu, maka sebenarnya kata ustaz itu kepada Cik Gulan, ada satu lagi yang amat merungsingkan penduduk kampung, termasuk ustaz itu, yang perlu ustaz ceritakan kepada Cik Gulan. Dan inilah kisah sambungannya minggu lepas. Sebelum itu saya ucapkan kepada anda semua, terima kasih banyak-banyak kerana sudi like, subscribe dan share channel ini. Kemudian juga saya turut mendoakan anda semua supaya sihat walafiat, panjang umur, murah rezeki, dan yang terpenting adalah terhindar daripada gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan, dan dikuatkan iman kita supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Untuk selanjutnya, selepas ini. Jadi kisah ini adalah seorang wanita yang berbaju hitam, bertudung hitam dan menutup mukanya itu. Dahulunya kisahnya adalah dia ini adalah seorang gadis dahulu, yang mana di kampung itu dia di antara gadis yang sukar untuk mendapat kawan laki-laki, ya, kawan lelaki. Berbanding dengan rakan-rakan gadis sebaya dengannya, ada teman laki-laki, ada kawan laki-laki, bahkan ada yang sudah berumah tangga. Dia ni pernah jugalah berpasangan dengan seorang laki-laki, tetapi tidak lama kerana penampilan wajahnya yang tidak menarik, ataupun boleh dikatakan wajahnya tidaklah cantik seperti gadis-gadis yang lain. Bahkan kekasihnya telah dirampas oleh rakan sebayanya sendiri, menyebabkan dia telah berdendam dan berazam untuk merampas kembali kekasihnya itu. Dengan cara apa? Dengan cara dia ingin mempercantikkan wajahnya, penampilannya, supaya dia disenangi orang ramai, disukai oleh para lelaki di kampung itu. Peringkat awal dia ingin menuju ke perubatan moden, tetapi oleh kerana kos yang tinggi, dia pun orang kampung, tidak ada pekerjaan, orang tuanya pun adalah orang nelayan yang miskin, maka hajatnya itu terbantut. Ya, akhirnya satu masa dia terjumpa dengan seorang makcik, ya, pengamal perubatan, seperti bomoh lah makcik ini di kampung tu. Dia telah menceritakan kepada gadis ini dengan katanya, betulkah kamu ini ingin mengubah penampilan kamu dan ingin supaya kamu kelihatan cantik dan menarik? Dia kata, betul makcik, betul. Kalau kamu kata betul, kamu sanggup, maka saya mencadangkan kepada kamu, ada seorang nenek
di dalam hutan sana, yang orang katakan dia ni nenek kebayan yang sakti. Dia boleh menjadikan wajah seorang yang hodoh menjadi cantik. Tetapi syaratnya sangatlah berat. Maka kata gadis itu, wahai makcik, katakanlah apa syaratnya. Kata makcik itu, saya tak boleh ceritakan syaratnya kerana bukan saya yang mengubat kamu ataupun mempercantikkan kamu, tapi nenek kebayan itulah. Andai kata kamu sanggup menerima syaratnya, maka kamu akan berjaya. Ya makcik, kata gadis itu. Kalau begitu, datanglah kamu ke arah selatan. Di sebelah bukit itu, di dalam hutan, kalau kamu ada rezeki, kamu akan bertemu dengan seorang nenek tua yang digelar nenek kebayan. Ya, sesampai kamu di sana, kamu hendaklah berada di satu pokok yang besar, yang dikatakan orang pokok ara. Duduk di situ dan panggillah nenek kebayan. Jika kamu ada peluang dan ada rezeki, kamu akan bertemu dengannya, dan ceritakanlah hajat-hajat kamu itu. Baik makcik, kata gadis itu. Maka pendek cerita, para penonton sekalian, pergilah gadis ini ke tempat itu. Ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala, berjumpalah dia dengan nenek kebayan tersebut. Maka si gadis ini pun menceritakanlah segala hajatnya, segala duka citanya, yang mana dia katakan dia ni di kampung tidak disenangi orang, dibenci orang dengan wajahnya yang hodoh. Laki-laki pun tak mau ingin dengannya, tak ingin mendampinginya. Bahkan kekasihnya pun dirampas sendiri oleh sahabat karibnya. Ini menyebabkan dia kecewa dan ingin seperti membalas dendamlah, iaitu supaya diperelokkan wajahnya, dicantikkan wajahnya, supaya kekasihnya ini kembali kepadanya, kembali ke pangkuannya. Maka ketawalah nenek kebayan itu dengan ketawa yang menyeramkan. Katanya, wahai anak perempuan, kalau kamu sanggup terima syarat ini, maka kamu akan menjadi cantik. Bahkan siapa yang terpandang kepada kamu akan jatuh hati kepada kamu. Benarkah wahai nenek? Benarkah wahai nenek? Kata gadis itu. Benar. Tapi bila kamu telah saya berikan kecantikan, maka kamu hendaklah menjaga pantang larangnya. Jika kamu terlanggar pantang larangnya, maka buruk padanya. Wajah kamu akan lebih hodoh daripada sebelumnya dan sukar untuk diubahkan kembali seperti sedia kala. Apakah kamu sanggup? Tanpa berpikir panjang, si gadis ini oleh kerana desakan hatinya yang sangat nekat untuk menjadi cantik, maka katanya, wahai nenek, saya terima nenek. Walaupun apa cabarannya, saya sanggup menanggungnya wahai nenek. Berikanlah saya kecantikan. Baik, kata nenek. Maka tunggulah tengah malam nanti ketika bulan mengambang. Kamu tunggu di sini, saya akan datang. Ya? Maka dipendekkan cerita lagi. Telah tiba bulan mengembang, pukul 12 malam, datanglah semula nenek kebayan itu bertemu dengan gadis itu. Kata nenek kebayan, kamu dah bersedia? Bersedia wahai nenek. Nah, minum air ini yang telah saya jampi ini. Kemudian kamu pergilah ke kolam itu, kamu mandilah di kolam itu. Dengan ini ada bunga-bunga yang saya berikan, kamu campur di air itu dan kamu mandi bersama bunga ini. Baik, Nek. Maka dilakukanlah apa yang nenek itu suruh kepada gadis ini. Selesai, maka kata nenek, kembalilah kamu. Selepas 3 hari 3 malam,
wajah kamu akan berubah. Dilihat orang ramai, kamu akan menjadi cantik. Cantik hinggakan orang jatuh hati kepada kamu. Kembalilah. Kemudian nenek itu pun menghilang, dan gembiralah si gadis ini. Tanpa berlinga-linga lagi, dia pun balik ke kampungnya. Hari pertama masih belum ada perubahan. Hari kedua masih belum ada perubahan. Maka hari yang ketiga, ketika gadis ini bangun, tiba-tiba sahaja ketika dia bangun dan pergi keluar rumah untuk mengambil sedikit sayur-sayuran yang ditanam di belakang rumah, ketika itu dinampaklah dia oleh seorang lelaki. Cantiknya wanita ini, kata laki-laki itu. Maka dia pun perasan, barangkali ilmu ini sudah jadi. Dia tak kisah, dia terus buat kerja seperti biasa di rumah. Kemudian dia keluarlah berjalan-jalan di kawasan kampung. Maka setiap yang terlihat kepada gadis ini semua merasa kagum. Cantiknya gadis ini, ya. Semua laki-laki yang ternampak dia akan bersiul-siulan, ya, seolah-olah ingin berkenalan dengan gadis ini, ya. Seperti biasa laki-laki, adik boleh tumpang ke berjalan, dek, siapa nama, macam-macam. Kerana ada yang mengenalinya dan ada yang tidak mengenalinya. Yang mengenalinya tu berkata, kamu ke ini, ya? Kamu ke? Begitu. Maka berlanjutanlah orang-orang kampung kagum dengannya. Bahkan bekas kekasihnya dahulu yang telah dirampas oleh sahabat karibnya sendiri pun telah kembali dan jatuh hati serta jatuh cinta padanya. Maka oleh kerana itulah, setiap orang-orang terlihat padanya mengatakan dia cantik, maka dia ini ingin sangat melihat wajahnya sendiri. Dia ingin melihat wajah sendiri. Yang orang kata cantik, jelita, menawan dan sebagainya, orang jatuh hati. Jangankan laki-laki, perempuan pun jatuh hati padanya kerana kecantikannya. Sedangkan ketika dia berjumpa dengan nenek kebayan itu, nenek kebayan telah berpesan padanya bahawa jangan langgar pantang larangnya ini. Di antara pantang larangnya adalah jangan melihat cermin ataupun jangan melihat wajahnya sendiri di dalam cermin selama 1 bulan. Kalau dia melanggar pantangnya ini setelah dia cantik dalam tempoh sebulan itu, maka wajahnya akan menjadi hodoh, lebih hodoh daripada sebelumnya, dan sukar untuk diubati kembali seperti sedia kala. Tapi oleh kerana dia ni penasaran, ingin sangat melihat wajahnya, dia tak sabar, dia tak ingat pesanan nenek kebayan, jangan langgar pantang larangnya ini, dia lupa. Maka akhirnya belum sampai tempoh sebulan, lebih kurang 20 hari selepas dia telah menjadi cantik, dia tak sabar melihat wajahnya yang cantik itu. Maka pada satu malam sebelum dia tidur, dia telah menghadap cermin. Dia lihat wajahnya sendiri. Benar kata hatinya, aku cantik, aku cantik. Dia tersenyum simpul melihat wajahnya yang cantik, ya. Tetapi dia tak sedar bahawa dia telah melanggar pantang larangnya. Dan pada esok paginya, keesokan paginya, ketika dia bangun pagi, maka berubahlah wajahnya menjadi hodoh. Ya, lebih hodoh daripada dahulu sebelum dia berjumpa dengan nenek kebayan itu. Tapi dia masih tak perasan. Seperti biasa dia keluar, ya, keluar kampung, jalan-jalan di kawasan laluan orang ramai. Tapi kali ini orang ramai yang melihat dengannya, laki-laki ke wanita ke, bukan lagi merasa kagum atas kecantikannya, bahkan meluat melihatnya, bahkan membenci, dan ada yang lari daripadanya. Bertemulah dia dengan kekasihnya seperti biasa, ya, tetapi kekasihnya amat terkejut melihat perubahan wajahnya yang hodoh,
bahkan laki-lakinya lari, laki-laki kekasihnya itu lari daripadanya. Inilah yang menyebabkan gadis ini terkejut dan baru dia perasan bahawa dia telah melanggar pantang larangnya. Maka menyesallah dia, menyesal sesal-salnya. Akhirnya dia bertemu dengan makcik yang pertama sekali dijumpanya itu. "Makcik, tolong makcik." "Kenapa kamu?" kata makcik. "Kenapa kamu?" Makcik ini seolah-olah macam tahu, sebab makcik ini ada seorang bomoh. "Kenapa kamu langgar pantang larang yang telah diberikan oleh nenek itu?" "Maaf saya makcik, saya terlupa makcik, saya terlupa makcik." Sekarang tanggunglah akibatnya. Wajah kamu hodoh, bahkan jika tak kamu jumpa penawarnya, wajah yang hodoh itu akan lama-lama akan jadi borok dan berulat. Bukan setakat di muka kamu, seluruh badan kamu akan bau busuk dan berulat, kata makcik itu. Maka makinlah takut gadis ini menangis. Semahu-mahunya dia kata, "Wahai makcik, apakah ubat penawarnya makcik? Apakah ubat penawar wajah saya ini?" Kata makcik itu, "Sebenarnya penawarnya ada, tetapi berat, ya. Penawar itu amat berat sekali. Saya sanggup makcik, apapun berat saya sanggup makcik." "Kalau begitu," kata makcik, "pergilah kamu kembali berjumpa dengan Nek Kebayan." Maka kembalilah gadis itu bertemu dengan Nek Kebayan di tempat yang sama seperti biasa dahulu. Maka bertemulah dia dengan Nenek Kebayan. Maka Nek Kebayan sekali lagi ketawa. Bahkan kali ini ketawanya menyeramkan, mengilai-ngilai seperti kuntilanak. Menyeramkan. Kata nenek itu, "Nah, bukankah dulu telah aku bagi tahu kepada kamu, jangan langgar pantang, jangan langgar pantang. Sekarang kamu telah menerima akibatnya. Wajah kamu hodoh dan dia tidak akan pulih seperti sedia kala, melainkan kamu mendapat darah dari seorang gadis yang masih perawan. Kamu dapat darah dari seorang gadis yang masih perawan, sebanyak 3 orang gadis. Sekiranya kamu dapat darah itu, barulah wajah kamu akan kembali seperti sedia kala. Kemudian ketika kamu dapat darah itu, darah perawan seorang gadis yang masih perawan, sapukanlah di wajahmu dan seluruh badanmu selama 3 hari 3 malam. Itu sahajalah yang dapat menyembuhkan sakitmu ini. Ingat," kata Nenek Kebayan. Kemudian Nenek Kebayan menghilang. Maka bila mendengar ubat yang diberikan oleh Nenek Kebayan itu, lagilah bertambah sedihnya gadis ini. Menyesal tak sudah, tetapi apa boleh buat, terpaksa dilakukan. Maka kisah inilah, setiap malam di kampung itu ada saja orang mengetuk pintu. Orang yang memakai jubah hitam, tudung hitam dan menutup muka. Kalau dilihat dari kejauhan seperti seorang yang solihah, yang baik, tetapi sebenarnya jubah hitam, tudung hitam, tutup muka itu adalah sebagai menutup kelemahannya, menutup kekurangannya, kehodohannya, yang mana itu saja syaratnya adalah untuk mencari darah perawan dari 3 orang gadis. Sebab itu dia ketuk pintu. Dia ketuk pintu untuk mencari gadis. Bila laki-laki yang keluar, dia lari. Tapi bila perempuan yang keluar, maka dia akan tangkap perempuan itu dan dia bawa ke hutan. Tetapi malangnya, sudah berapa lama, bahkan bertahun-tahun, sampailah gadis itu menjadi tua, masih dia tidak dapat darah dari gadis yang perawan, menyebabkan wajahnya semakin hodoh dan ulat-ulat telah muncul di seluruh wajahnya dan dagingnya, seluruh badannya. Maka inilah yang ditakuti oleh orang kampung. Inilah yang ditakuti oleh orang kampung. Ketukan-ketukan setiap malam, di tengah malam, pukul 12 malam. Bila ada ketukan itu, orang kampung tidak akan membuka pintu. Bahkan pintu akan dikunci rapat-rapat sebelum tengah malam.
Bahkan ketua kampung telah mengarahkan seluruh penduduk di kampung itu menutup pintu ketika malam dengan kuat sekali. Tidak dibenarkan sesiapa pun keluar. Panjang lebar ustaz itu bercerita pada Cik Gulan. Maka kata ustaz itu lagi, dahulu dia suka mencari gadis-gadis untuk mengambil darah perawan mereka. Tetapi sekarang dia dah bertukar arah. Pemuda-pemuda pun dia cari. Kerana telah kepaksaannya ataupun nekatnya, laki-laki ke perempuan ke, dia akan ganggu. Kadang-kadang dia akan bertukar wajah seperti gadis yang cantik jelita, menyebabkan pemuda-pemuda kampung terkejut dan tergila-gilakan dia. Tetapi bila dah dekat dengan gadis yang cantik jelita yang dilihat oleh pemuda-pemuda kampung itu, maka tiba-tiba sahaja wajahnya bertukar menjadi hodoh. Wajahnya berulat, ya, di seluruh badannya berulat dan berbau. Inilah yang ditakuti oleh orang kampung. Kata ustaz itu panjang lebarnya menceritakan pada Cik Gulan. Maka Cik Gulan pun, ustaz, tolong ya ustaz ya. Ya. Tetapi bagaimanapun Cik Gulan bacalah doa-doa peninding untuk menghindarkan daripada gangguan syaitan, jin dan makhluk halus segalanya lah. Baca, maka ustaz tu pun bagilah beberapa ayat suci Al-Quran, doa-doa penawar dan peninding untuk diamalkan. Bahkan semua guru-guru di sekolah itu telah ustaz tu pun bagi. Moga-moga dengan izin Allah, kata ustaz, kita terhindar daripada terserempak ataupun melihat makhluk itu lagi. Panjang lebar ustaz tu cerita. Ya, maka para penonton sekalian, begitulah ceritanya. Ada yang menggelarkan nenek tua yang hudu wajahnya itu dipanggil orang kampung sebagai hantu kumkum. Ya, ada yang menggelarkan begitu. Hantu kumkum, kata ustaz. Wallahu alam, kata ustaz. Hantu kumkum ke apakah? Tetapi hendaklah kita elakkan daripada dia. Kerana wanita itu telah mengamalkan ilmu hitam yang dilarang oleh agama. Akibatnya dia menanggung siksaannya di dunia lagi sebelum siksaan di akhirat, kata ustaz itu. Cik Gulan kata, subhanallah ustaz, kasihan juga. Ya, kasihan, memang kasihan, kata ustaz. Tapi apa boleh buat? Inilah akibatnya kalau iman kita lemah, kalau iman kita tipis, kita mudah tergoda dengan hawa nafsu dan pujukan syaitan. Maka akhirnya kata ustaz itu kepada Cik Gulan, cuma sejak kebelakangan ini, kata ustaz itu, dia sudah lama tidak muncul. Mudah-mudahan dia tidak akan muncul lagi selama-lamanya di kampung ini, ya, dan di tempat-tempat lain. Maka para penonton sekalian, begitulah kisahnya, ya, sambungan daripada kisah sebelumnya tentang kisah seorang nenek tua yang telah hodoh wajahnya akibat waktu dahulu masih muda-muda mengamalkan ilmu hitam dan tersalah langkah, melanggar pantangnya, akhirnya menerima akibatnya sendiri. Moga-moga cerita ini dapat menjadi iktibar kepada kita semua dan menjadi hiburan pada kita semua. Sekian, bertemu lagi di kisah yang akan datang. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.